Yang teguh Kau nyalakan obor Agama dirimu Baklentera Di belenggu jahiliah Kau tempuh dengan berani Walaupun jasadmu milik Tuhan Tetapi hatimu milik Tuhan Padan pasir menjadi saksi Ketabahan keluarga Baring menghadap mentari Disuruh memilih iman Atau kekufuran Samar jahiliah Atau sinaran akidah Bunuh di dunia sementara untuk hidup. بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ابو كبار جماعة مسلمه di Masjid Kasim pada pagi ini uh, semuanya sihat. Siapa dengan Saza pagi ini? Oh kita ada Cik Kamaria di situ. Assalamualaikum Saza, salam rindu, waalaikumsalam, rahmatullah. Ya uh, Kak Zainon juga ada dengan saya. Oh e, ya Cik Kamaria, Ivan sawak. Saya belum tanya muka surat berapa dah bagi muka surat. Tak sapa-sapa nak nak belajar ya kat situ. Ni ramai tak masuk lagi ni. Mana pergi semua orang? Saza ah, dah macam dalam kelas. Ni eh, mana pergi semua orang ni? Ah, tak nampak weh. Baru 14 orang ni. Lama sudah tunggu. Tunggu lagu habis ni. Ah, tak nak naik-naik eh. dia punya viewers ni. Kenapa? Mana pergi semuanya? Ah sibuk ya pergi pasar ke. Okey. Ni siapa ni? Ah puan Rabia. Ya puan Rabia ada bersama dengan saya di sini. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh puan Rabia. Ya, terima kasih kepada semua yang bersama dengan saya pada pagi ini. mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan aa, kepada kita semua dengan aa, kelapangan masa yang ada ini aa, bagi mengambil sedikit sebanyak ya manfaat daripada apa yang akan kita bincangkan pada pagi ini. Okey, uh, kita sebagaimana biasanya kita akan menyambung perbincangan uh, kitab kita iaitu Al-Bidayah Wan Nihayah dan pada pagi ini uh, kita sambung di muka surat berapa? Kat situ Cik Kamaria dah beri jawapannya dah. Page 244 today dia kata. Okay? Page 244 today, okey. Hari ini 244, betul ke? Uh, Kak Azhar baru masuk kat situ Kak Azhar. Kak Azhar kenapa lambat Kak Azhar? Pergi mana? Baru, ma baru habis mandi. <laughs> ke mana? Pergi mana Kak Azhar? Okay Kak Zah, kita muka surat berapa? Dah buka dah bukunya Kak Zah Selain daripada jawapan yang diberikan oleh uh, Cik Kamaria Di situ, uh, page 244, uh, Kak Zah jawab Buka surat 244, Zah. Zah. Okay, ada tak jawapan lain daripada teman-teman uh, kita di sini? Betul tak jawapan ni? Hmm, tak ada khilaf ke hari ni? Betul lah tu? Senyap ye semua Ah. Ha. Ha, rasanya tak jelah tu. okelah okay Sesapa pun malas nak tunggu. <laughs> malas tunggu. Okey, baik. Uh, hari ini kita akan uh, mulakan perbincangan kita ya di muka surat 244 ya sebagaimana tadi kan Kak Za, Cik Kamaria uh, sebutkan ya tentang uh, apa yang akan kita mulakan perbincangannya iaitu kita dapati di sini muka surat uh, 244 kita akan bincangkan tentang peristiwa-peristiwa uh, yang berlaku ya pada 17 Hijrah. Jika ingat lagi pada minggu lepas kita bincangkan peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam pemerintahan Umar bin Al Khattab pada tahun uh, berapa Hijrah? Ya, saya pun tak ingat dah. 13 saya eh, pada tahun 13 hijrah kemudian kita masuk tahun 14 tahun 16 hijrah jadi sambungannya pada pagi ini kita akan masuk pada uh, peristiwa-peristiwa yang berlaku uh, pada 17 hijrah di zaman pemerintah ataupun pada masa fasa pemerintahan Omar bin Khattab radhiyallahu an Tetapi ada beberapa uh, kisah mungkin insya Allah kita akan bawa ke minggu hadapan kerana apa yang kita nak bincangkan pada pagi ni bagi Saza dia agak panjang juga. Eh mudah mudahan ya kita dapat selesaikan ya perbincangannya. Baik, kita lihat kepada peristiwa yang pertama yang berlaku ya ketika pemerintahan Umar bin Al-Khattab pada tahun 17 Hijrah. Ada satu perkara uh, bagi Saza dia agak besar jugalah ya berlaku pada zaman itu ialah tentang pembentukan kota kufah. Ya ada peristiwa yang berlaku di sebaliknya yang menyebabkan kota kufah dibuka pada masa itu. Sebelumnya kota kufah ni dia tak tak ada tidak dijadikan sebagai penempatan ataupun tempat tinggal tempat berusaha eh, ni bagi negara pada masa itu. Tetapi ketika zaman pemerintahan Umar bin Al-Khattab ada perkara yang berlaku eh, yang menyebabkan kota kufah dibuka dan pada masa itu uh, Iraq di, uh, di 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 kuasa uh, bukan dikuasai di di diatur ataupun di uh, jagalah eh, hal ehwal urusannya oleh Sa'ad ibn Abdul Waqqas jadi pada masa itu Sa'ad ibn Abdul Waqqas eh, dia cari tempat sebagai tempat pemerintahan ataupun tempat untuk dia Uh, jalani tugas-tugas eh administrasi pentadbiran negara eh, pada masa itu dan asalnya asalnya ialah tempat yang mereka jadikan untuk uh, government lah masa tu kan ialah Kota Madain okey Kota Madain namun uh, sayangnya Kota Madain adalah sebuah tempat yang tidak sesuai bagi uh, kaum muslimin eh, pada masa tersebut uh, sehingga saat Ibn Abdul Waqas perlu mencari tempat lain bagi uh, menjalankan urusan-urusan eh, pentadbiran di Iraq di, uh, di, uh, di, uh, pada masa tersebut. Jadi kita lihat begini ya eh, Muslimah. Uh, ada peristiwa yang berlaku yang menyebabkan mereka perlu pindah dari kota Kufa ke maaf dari kota Madain ke Kufa. Jadi kalau kita rujuk eh kepada teks kita di muka surat 244 di situ. Saya nak baca sedikit lah ya apa yang telah ditampilkan ya, dalam kitab eh, ya, untuk kita. Uh, disebutkan kepada kita begini Muslimah. Pada bulan Muharram eh, tahun ini iaitu pada tahun 17 Hijrah Sa'ad Ibn Abi Waqqas dia berpindah dari kota Madain ke Kufa. Sebabnya, okay, sebabnya kenapa para sahabat ramai yang terkena demam malaria di sana. Jadi ada penyakit Eh, yang berlaku di kota madain uh, yang menyebabkan dia uh, warna eh muka sahabat eh pada masa itu berubah menjadi warna hitam dan badan mereka turut melemah disebabkan begitu banyaknya lalat banyaknya habuk eh yang berterbangan jadi keadaan suasana udara pada pada uh, tempat itu tidak uh, sesuai dengan Aa, keadaan para sahabat lah pada, pada masa tersebut. Jadi aa, disebabkan hal yang begitu ya saat dia tulis surat kepada Omar bin Al-Khattab untuk melaporkan hal itu jadi bila Omar dia dapat surat daripada saat ini Omar pun kata kepada saat lah dia kata sesungguhnya orang-orang Arab tidak layak hidup kecuali di tempat yang alamnya sesuai dengan unta-unta mereka Ha, jadi ini pesanan Omar kepada Sa'ad ibn Abi Waqqas ya, pada masa itu. Jadi apabila Omar dia uh, beritahu tentang keadaan, tentang situasi kota Madain yang tidak berapa sesuai dengan situasi para sahabat, Omar, uh, maaf, Sa'ad dia faham. Maknanya Omar perintahkanlah supaya cari tempat lain supaya mereka ini dapat meneruskan urusan administrasi mereka uh, untuk mereka mentadbir eh, Iraq pada masa tersebut. Jadi apa yang dilakukan oleh Sa'ad ibn Abdul Waqqas pada masa itu ya eh, kita lihat di sini. Sa'ad dia utuskan Huzaifah dan uh, Hudzaifah bin Al Yaman eh, dan Salman bin Ziyad untuk mencari tempat tinggal yang sesuai untuk kaum muslimin. Jadi maknanya di sini saat dia perintahkan ataupun dia hantar uh, Huzaifah dan juga Salman ini untuk cari tempat baru. Bagi kaum Muslimin uh, menjalani kehidupan mereka lah. Maknanya dia suruh Rekhi lah eh, cari cari tempat kan di, di sekitar uh, Iraq ini supaya mereka dapat tempat baru bagi menggantikan Kota Madain. Dan ketika Huzaifah dan juga Salman itu tadi ya, mereka uh, cari tempat Akhirnya mereka uh, dapat satu tempat yang dinamakan sebagai negeri Kufa. Mereka berdua, siapa tadi? Iaitu Salman dan juga Huzaifa, Mereka berdua melewati satu negeri bernama Kufa dan negeri ini uh, dilihat eh, sebagai negeri yang memiliki banyak batu-batu kecil dan pasir-pasir berwarna merah. Jadi Huzaifah dan Salman mereka rasa takjub ya masya-Allah tabarakallah lah tempat itu aa, ke, aa, kepada tempat ini dan akhirnya mereka beritahu kepada Sa'id berkenaan dengan negeri Kufah ini akhirnya Sa'ad pun ya, dia perintahkan ya, kepada kaum muslimin untuk berpindah di tempat yang bernama Kufah ataupun negeri Kufah ini pada awal bulan Muharram dan pertama kali bila mereka sampai di Kufah apa yang dibina oleh kaum muslimin pada masa itu mereka bina masjid. Ini perkara yang kebiasaan kita panggil sebagai sunnah yang dilakukan pada zaman itulah. Saya tak pasti adakah sekarang ini kalau ada mana-mana negara Muslim yang baru dibuka adakah itu pertama kali dibina. Namun kalau kita lihat kepada apa yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika Nabi sampai di Aquba eh ketika Nabi SAW sampai di tempat itu perkara pertama yang Nabi lakukan ialah Nabi tak bina ataupun Nabi tak uh, buka pasar. Okey shopping shopping mall tidak. Tapi pertama sekali yang Nabi bina ialah masjid. Ini sunnah yang dilakukan kebiasaannya di kalangan para sahabat. Sebagaimana juga yang dilakukan oleh Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu an. Pada masa itu pertama kali dia sampai Kufah, ya setelah Hudzaifah dan juga uh, Salman beritahu kepada uh, Sa'ad bahawa negeri Kufah ni sesuai untuk mereka tinggal. Sa'ad bawa kaum muslimin yang pada masa itu berada di kota Madain eh, yang kota Madain ini adalah kawasan yang tidak berapa sesuai dengan mereka kerana penyakit kerana tempat yang agak sedikit kotor eh, pada masa itu yang menyebabkan ada demam malaria dan sebagainya hal itu menyebabkan saat perlu pindah cari tempat akhirnya mereka jumpa sebuah tempat bernama Kufa dan pertama kali mereka menjejakkan kaki ke Kufa ini mereka bina masjid Barulah selepas itu ya muslimah bila kita lihat uh, di halaman 245 kita dapati bahawa saat barulah memerintahkan ya di kalangan tenteranya untuk uh, memanah ke tempat penjuru uh, mata angin ini maka tempat jatuhnya anak panah di situlah saat memerintahkan kaum muslimin untuk membangun rumah-rumah mereka. Jadi senang kata beginilah ya muslimah bina masjid dulu Uh, bina masjid dulu ni macam masjid uh, perkahwinan yang <laughs> bunyinya begitu tak maksudnya kita bangunkan masjid untuk beribadah eh, terlebih dahulu di tempat itu kemudian uh, kita uh, kita bina penempatan maksudnya rumah-rumah eh, sebagai tempat tinggal uh, barulah uh, saat dia membangunkan istana eh tempat uh, di depan arah mihrab sebagai tempat pemerintahan dan baitul mal dia tak bina istana terlebih dahulu ataupun Baitul Mal terlebih dahulu Tetapi masjid menjadi tempat pertama dan utama yang dibina oleh kaum muslimin Pada masa itu ketika pertama kali mereka berada di Kufa Untuk jadikan ia sebagai tempat ataupun pusat pemerintahan di Iraq Jadi sejak saat itu orang mula membangun rumah dengan kayu Aa, jadi mereka membangun rumah mereka atau mereka membina rumah mereka aa, dengan kayu kan yang ada di tempat tersebut tetapi ya, diceritakan di sini sayangnya rumah-rumah itu pada pertengahan tahun eh, terbakar. Jadi bila Omar bin Al-Khattab mendengar eh, tentang kisah rumah-rumah di Kufah ini terbakar kerana dibina daripada kayu itu tadi maka Omar radhiyallahu anhu memerintahkan kepada penduduk kufah pada masa itu agar membina rumah-rumah mereka dari batu bata dengan syarat mereka tidak boleh membangun secara berlebihan dan melampaui batas yang diberikan untuk mereka jadi daripada rumah yang dibina daripada kayu itu kan Oleh kerana mungkin uh, struktur pembinaan itu Ataupun uh, bahan pembinaan tersebut eh, tidak sesuai dengan keadaan Sebab mungkin suasana cuaca ataupun keadaan tempat itu eh, Tak sesuai yang menyebabkan rumah mudah terbakar dan sebagainya Omar eh, bila dia dengar keadaan tersebut dia perintahkan Supaya ubah ya, cara mereka membangun rumah Bangunkan rumah dengan batu-bata dengan syarat tidak melebihi dan melampaui batas uh, sebagaimana yang dibenarkan eh, oleh pihak pemerintah. Jadi pada masa itu juga ya, saat mengirim utusan kepada para pemimpin tentera dan pemimpin suku eh, agar datang kepadanya setelah saat dia memerintahkan mereka untuk bermukim di Kufa. Uh, Sa'ad juga merintahkan kepada Abu Hayyaj iaitu perwakilan Sa'ad eh, untuk mengatur pemukiman para tentera kerana tentera-tentera pada masa itu mereka ada tempat untuk mereka duduk. Ya tempat untuk mereka uh, berlatih dan sebagainya lah macam camp lah untuk mereka ini. Jadi uh, siapa ni? Sa'ad eh, dia berikan uh, satu arahan untuk berikan kawasan yang ada di Kufah ini Empat uh, 40 hasta sebagai jalan. Ya, empat puluh hasta sebagai tempat untuk uh, buat jalan dan tujuh hasta untuk uh, tempat lorong-lorong uh, kecil kita panggil. Lorong-lorong uh, kecil ataupun mungkin tempat uh, lalu-lalang yang uh, kita jalan dekat tepi-tepi itu -tepi. kan, uh, macam itu dipanggil. Sebab dalam kitab kita letak... Saya nak sebut macam geng, gang, gang lah gitu kan dalam bahasa Indonesia Tapi bila kita rujuk kembali maksud perkataan inilah Lorong kecil ataupun tempat untuk orang lalu lalang Ataupun lalu lintas di situ Baik, jadi di sini ada satu kisah yang didatangkan kepada kita Disebutkan eh, dalam kisah ini Apa tu? Saat ni dia rasa terganggu dengan orang ramai sebab apa rumah dia eh, dibina di tempat yang berdekatan dengan pasar tempat dia tu. Dan kita fahamlah kalau orang yang memerintah ya eh, dia akan terima tetamu, rakyat akan datang untuk mengadukan hal-hal, masalah-masalah yang berlaku dalam negara eh, kepada dia. Dan sebab itu dibina uh, rumah saat ini berdekatan dengan masyarakat itu tempat yang paling dekat ataupun tempat yang mudah untuk dikunjungi ialah berdekatan dengan pasar pada masa tersebutlah jadi saat ini dia uh, bila rumah dia kan dekat dengan pasar kan pada masa itu ataupun istana jelah dekat dengan pasar ini bunyi bising ni tak boleh uh, dia tak boleh tahan sebab bunyi orang bergaduh bergaduh ni maksudnya biasalah pasar ni Kadang-kadang orang bercakap, berteriak eh, dan sebagainya. Banyak perkara yang berlaku eh, kalau sekiranya uh, rumah kita dekat dengan pasar ni. Jadi, uh, saat dia rasa tak boleh uh, dengar bising tu kan, maka dia pun perintahkan supaya pintu istana dia ditutup. Ha, jadi, saat perintahkan begitu. Dan ketika Omar eh, dia dengar saat suruh orang tutup pintu istana dia ini Muslimah, Omar dia tak boleh terima cara Sa'ad. Jadi dalam kisah ataupun dalam kitab kita ini mendatangkan sebuah kisah di mana Omar Rubun khattab dia hantar Maslama, uh, apa Muhammad bin Maslamah untuk pergi ke Kufa, letak kayu di pintu ataupun di istana saat ini kemudian bakar pintu tersebut. Sebagai pengajaran kepada saat jangan berani-berani tutup pintu istana ini untuk rakyat. Okay, tetapi, okay, tetapi kisah ini uh, disebutkan riwayatnya adalah da'if. Itu riwayatnya adalah lemah. Uh, mungkin di sana di kalangan sejarawan uh, muslimin ataupun di kalangan ahli hadis sendiri lah melihat eh, uh, sanatnya ada banyak masalah. Ya, sebab itu yang muslimah kalau kita lihat pada nota kaki kita yang nombor dua, Eh, jika ada kitabnya eh, muslimah di muka surat 245 di bawah itu kita ada nota kaki nombor 2 disebutkan tentang riwayat eh yang terdapat dalam dalam uh, cerita Muhammad bin Maslama yang diperintahkan oleh Umar bin Al-Khattab eh agar membakar pintu istana yang ditutup eh oleh saat itu tadi disebutkan bahawa di akhirnya uh, Syekh Ahmad Syakir berkata sanadnya adalah daif. Iaitu sanad bagi cerita itu adalah lemah. Jadi uh, Ustazah cuma bacakan sajalah ya untuk beritahu. Uh, supaya kita jelas ya, tentang kisah-kisah yang begini. Jadi kita ni taklah. Kadang-kadang kita pun masalah juga muslimah. Eh, bimbang kita mengambil kisah-kisah uh, yang tidak betul. Eh, tidak benar sebagai uh, panduan ataupun sebagai uh, pegangan kita. Sedangkan ini di kalangan para sahabat. Eh, mungkin ada perkara-perkara yang perlu kita perbetulkan. Kita perhalusi eh, jalan ceritanya. Namun uh, bagi saya yang betul, mungkin yang betul di sini ialah Umar cuma hantar Muhammad bin Maslama Beritahu kepada Sa'ad Agar uh, jangan tutup pintu istana uh, Bagi rakyat Supaya rakyat ini tak rasa jauh Ya, uh, dengan Sa'ad Begitu Namun kalau tentang kisah sampai uh, Muhammad bin Maslama Diperintahkan oleh Umar bin Khattab Agar membakar Aa, membakar pintu istana tu aa, kita janganlah ambil kisah itu. Yang penting ialah Omar hantar Muhammad bin Maslama ke istana Sa'ad eh, di Kufa untuk berikan peringatan kepada Sa'ad agar jangan eh, jangan tutup pintu istana ni. Dah memang rumah dia ataupun istana ni dekat dengan kawasan orang ramai. Jadi bukalah istana tu supaya mereka tak rasa ee. -e, macam mana ni tutup kan mungkin mereka rasa takut sebab kalau kita sebagai uh, pemerintah mungkin konteks saya uh, pada masa itu dengan membuka pintu istana seluas-luasnya ia memberikan satu uh, pandangan eh kepada orang ramai ataupun masyarakat awam uh, kita boleh mudah datang untuk masuk eh ke tempat um, orang ke tempat pemimpin lah, senang, ke tempat pemimpin bagi mengadukan hal-hal yang penting eh, kepada orang atasan. Jadi kalaulah pintu itu ditutup, dibimbangi eh, pada pandangan masyarakat awam pada masa itu, oh kita ni susah eh, nak jumpa pem pemimpin kan, nanti ialah nak kena itu kena ini banyak banyak perkara nak kena jumpa pengawal dan sebagainya ha, so di dalam keadaan yang sedemikian Umar bin Khattab lebih suka yang maknanya lebih cenderung eh bahawa governor-governor di tempat eh? yang dia wakilkan untuk menjaga negeri-negeri di bawah uh, wilayah ataupun di bawah jajahan dia ini di bawah pemerintahannya supaya pemimpinnya dekat dengan masyarakat. Jadi itu yang boleh kita fahami daripada apa yang berlaku. Namun kisah Omar suruh Muhammad bin Maslama bakar pintu ataupun bakar istana uh, saat itu aa, kita dapat di sini Ahmad Syakir sendiri menyatakan bahawa kisah tersebut adalah kisah yang daif. Okey muslimah jadi di situlah eh pada muka surat 246 uh, kita dapati diceritakan bahawa saat masih tetap memegang eh, jawatan sebagai governor uh, selama tiga setengah tahun eh, hingga akhirnya dia dilucutkan jawatannya oleh Umar bin Al-Khattab tanpa sebab uh, boleh kita kata maknanya diubahlah ya eh, uh, kepimpinan eh, di Kufah pada masa itu digantikan dengan orang lain lah ayat ni macam kasar eh, macam tiba-tiba ya, -tiba tanpa sebab kita kita berhentikan orang kan lah. so uh, saya ubah sedikit lah eh, keadaan ataupun statement di sini untuk menunjukkan kepada kita Uh, biasa kadang-kadang uh, tampuk kepimpinan ni diubah kan. Ada kita tak akan biarkan orang yang sama untuk berada di tempat yang sama dalam jangka masa yang lama. Uh, mungkin di situ bimbanglah ada berapa perkara eh, yang tak diingini berlaku kerana dah terlalu comfort eh, seorang pemimpin tu dengan sebuah Uh, jawatan ataupun tempat. Jadi Umar bin Al-Khattab dia sering kali melihat keadaan-keadaan yang begini lah. Maka kalau dia rasa ada orang yang lebih sesuai ataupun saat eh Ibn Abdul Waqqas di sini mungkin terbaik untuk saat dia uh, menjalani kehidupan dia untuk yang lain sebab itulah Eh Umar bin Al-Khattab dia lecutkan jawatan saat yang akhirnya di di uh, digantikan dengan Governor yang lain uh, Walaupun alam siapa di situ Sebab tidak dinyatakan Mungkin nanti insyaAllah Bila kita kupas Jangan eh, lebih lanjut Tentang uh, Pemerintahan di Kufa Dan sebagainya Kita akan lihat uh, Bagaimana peristiwa itu Okey baik Muslimah Kita pergi kepada Poin kita yang berikutnya Poin kita yang berikutnya Menceritakan tentang Kedatangan Umar bin Al Khattab Ke negeri Syam pada tahun 17 hijrah apa yang berlaku di syam eh, pada masa itu pada tahun 17 hijrah ada perkara yang begitu penting yang menjadi uh, dasar eh, pegangan kita hingga ke hari ini tentang peristiwa yang berlaku di syam ini iaitu ya eh, diceritakan bahawa pada tahun 17 hijrah okey pada tahun 17 hijrah pada masa itu uh, negeri syam diserang dengan wabak dan Umar uh, bin Al-Khattab dia bersama dengan uh, para sahabat yang lain maknanya dengan uh, delegasi tentera datang untuk masuk ke Syam pada masa itu dan dalam kitab kita kita diceritakan daripada riwayat Ibn Jarir berkata bahawa pada tahun ini Umar bin Al-Khattab datang ke Syam untuk ikut berperang maknanya ada peperangan yang berlaku jadi dia datang bersama dengan tentera kaum muslimin ini Uh, yang terdiri ya, di kalangan para sahabat Untuk dia sertai sebuah peperangan Dan dia nak masuk Syam pada masa tersebut Dan ketika dia sampai ke sebuah tempat bernama Sar Okay Di dalam kitab kita Dia sebut Sar uh, Kalau dalam bahasa Arabnya kita Aja Sin Ra Ghen Okay Sin Ra Ghen Sar begitu eh keadaannya ataupun uh, ejaannya lah jadi kalau mungkin susah nak sebut ke apa baca bahasa Arab lebih mudah kalau baca hadisnya yang menceritakan tentang hal ini dikata ketika Umar sampai Bisar Gha ada guna eh perkataan nama tempat yang uh, Sin Ra Ghain itu Bisar Ra, dia sebut ini menurut pendapat Ibn Ishaq. Sementara menurut Saif bin Omar ketika sampai di Al-Jabiyah. Tapi ada juga pendapat yang menyebut bahawa Omar sampai di Al-Jabiyah. Sementara menurut Saif bin Omar ketika, uh, ketika sampai di Al-Jabiyah. Tetapi uh, Ustazah lebih cenderung untuk berpegang dengan tempat yang bernama Sar itu tadi. Kerana Imam Al-Bukhari, Imam Muslim ketika mereka meriwayatkan uh, cerita ini eh, masuk dalam kitab sahih kedua mereka. A, perkataan ataupun tempat yang bernama sarg itu menjadi tempat yang direkodkan dalam kedua kitab mereka Jadi bagi saya, bila Imam Al-Bukhari, Imam Muslim meletakkan dalam kitab mereka a, riwayatnya sahih So kita peganglah ya tempat itu Walaupun ada di kalangan para sejarawan Muslim menyebut tempat al Okey, Baik, seterusnya uh, Pada masa itu ya, bila sampai di tempat ini Para pemimpin ataupun uh, tentera memberitakan kepada Omar Supaya mereka ni uh, pulang Kerana apa? Dia kata uh, Syam terserang wabak penyakit uh, Maka segera Omar ni dia mengumpulkan kaum Muhajirin dan Ansar untuk musyawarah Pada masa itu ketika Omar sampai di Syam ni dah sampai ni daripada Madinah jalan pergi Syam kan nah, dulu kita tak naik flight muslimah ya kalau naik flight tu okey lagi eh, nak nak balik ni kan ni sampai jalan ni dah sampai dekat Syam dekat tempat yang bernama Sar itu tadi kan tentera yang berada uh, daripada Syam ni mereka uh, berada di pertengahan jalan tu mereka tahan Omar mereka kata jangan masuk sebab apa Syam sedang ada wabak wabak berjangkit ah uh, wabak berjangkit jadi mereka beritahu kepada Omar jangan masuklah lebih baik dia pulang dan pada masa itu Omar tak segera pulang. Kalau kita rujuk kepada riwayat Imam Al Bukhari dalam uh, kitab uh, Sahihnya lah diceritakan bahawa Omar ni dia uh, fikir dulu nak balik ataupun nak teruskan perjalanan dan Omar dia minta uh, berbincang. Pertama sekali dia panggil di kalangan uh, Muhajirin. Okey di kalangan sahabat-sahabat Muhajirin dia nak bincang dengan di kalangan sahabat Muhajirin. Muhajirin ni maksudnya uh, mereka yang dulunya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Ni di kalangan mereka ini kita panggil sebagai orang Muhajirin. Jadi Umar ni jumpa ataupun dia panggillah dia panggil wakil-wakil eh, uh, daripada Muhajirin ni untuk musyawara. Kita pun dah bincangkan dia ya, pada minggu lepas Yang Omar dia suka berbincang Dengan orang ramai Untuk dia buat keputusan Jadi Omar ni Dia bincang dengan kaum muhajirin Jadi kaum muhajirin ni bagi dua Dua pendapat Maksudnya ada dua keadaan Satu Ada di kalangan mereka kata apa ah, Wahai Omar pulang Pulanglah engkau Kerana apa Tempat ini Dijangkiti dengan wabak Dan engkau bawa Okay, dalam kumpulan atau dalam rombongan engkau, dalam tentera engkau ada ramai di kalangan para sahabat. Jika engkau bawa mereka masuk, dibimbangi para sahabat ini akan terkena jangkitan yang menyebabkan mereka akan mati. Uh, pendapat yang kedua, okay, di kalangan muhajir ini, bila Umar berbincang-bincang kan, mereka kata tak apa. Teruskan saja perjalanan itu sebab kita dah sampai. Okay, dah sampai, teruskan saja. Orang kata apa? Alang-alang menyeluk pekasam. Biar sampai ke pangkal lengan. Begitulah ya orang kata kan. Ah, janganlah dah, dah, dah sampaikan penat-penat je lah dia pun nak balik. Begitu keadaannya. So ada dua pendapat yang dengan mudahnya saya kata ya sebagaimana juga yang terdapat di, di slide saya di sini. Mesyuarat diadakan. Jadi ada dua pendapat sama ada untuk teruskan ataupun untuk pulang. Pertama tadi kan Omar dia jumpa rombongan, eh maksudnya uh, wakil daripada muhajirin. Tapi tak sampai situ musyarat Umar ni. Setelah Umar dengar dua pendapat tadi, Umar panggil pula di kalangan Ansar. Uh, kalau kita kata di kalangan Ansar, mereka ni merupakan penduduk asal Madinah. Okey, penduduk asal Madinah. Jadi Umar panggil wakil-wakil uh, daripada golongan Ansar eh, untuk bincang. Kita nak balik ataupun kita nak teruskan perjalanan. Di kalangan Ansar juga, daripada mereka setelah musyarat, ada dua pendapat yang sama sebagaimana golongan muhajir. Iaitu teruskan atau pulang. Jadi, pada masa itu, Omar bin Al-Khattab, dia pilih untuk pulang. Dia beritahu kepada uh, rombongan dia ni kan, siap-siap, esok pagi kita akan berangkat pulang. Maknanya kita tidak teruskan perjalanan. Pada masa itu Abu Ubaidah Ibn Al-Jarrah ketika dia dengar perintah Omar untuk pulang tidak mahu meneruskan perjalanan dia kata kepada Umar Omar Wahai Omar adakah kita ingin lari daripada takbir Allah? Faham tak maksud Abu Ubaidah? kita nak lari ke? Kan memanglah Syam tu ada wabak. Sekarang itu kan takdir Allah. Kita nak lari daripada takdir Allah. Ini kata Abu Ubaidah. Bila dia dengar Omar nak pulang esok paginya. Ini daripada tempat itu. Omar ni, dia bila dia dengar kan Abu Ubaidah cakap macam ni. Dia rasa dia disappointed. Dia rasa kecewa dengan Abu Ubaidah. Sampai dia kata, aku tak sangka perkataannya aku dengar ni keluaran daripada engkau. Ini kata Abu, ini kata Umar lah kepada Abu Ubaidah. Aku tak pernah sangka. Uh, kalau bukan engkau yang ucapkan memang kau kena lah dengan aku. Uh, itu maksudnya Umar ni garang eh. Jangan main-main tau. Jadi Umar kata, "Ya, na'am. Nafiru min qadri ila qadirillah." Dia kata gitu. Hmm bunyi apa pula. Ha, ni tak ada Allah ni. <laughs> Kita lari daripada satu takdir Allah kepada satu takdir Allah yang lain. Ini kata Umar kepada Abu Ubaidah. Betul. Memang kita lari daripada takdir Allah. Tapi kita lari daripada satu takdir Allah kepada satu takdir Allah yang lain. Dan Umar kata begini kepada Abu Ubaidah Muslimah. Apa kata Umar? Umar kata kepada Abu Ubaidah. Ya. Kau bayangkan. Dalam kitab kita ada ya Muslimah diletakkan di situ. Uh, muka surat 246 tentang dialog yang berlaku ya, antara Omar dan juga Abu Ubaidah ketika Abu Ubaidah kata kepada Omar kita nak lari daripada takdir Allah ke Omar? Kan dah begitu keadaannya? Bising tak saya tanya? Dengar ke tak kebisingan yang berada di di tempat saya ni? Boleh saya dapat feedback? Terganggu ke ataupun biasa-biasa saja? Sebab blog saya ni sedang HIP sebenarnya Jadi, kadang-kadang uh, ada kebisingan yang tak dapat dielakkan Dah stop Souza, oh dah stop ya yeah. Semua okey berjalan lancar ni Hmm Souza nampak jauh Yelah sebab tadi kan kita buka slide, jauh Tak bising uh, seperti semalam, oh sebab semalam dia betul-betul dekat koridor rumah saya <tuh> peringat kita semalam ya ha, ni dia dekat uh, dia dekat tingkat atas uh, Itu yang masih lagi juga dengar okey baik so kita lihat kita sambung ya perbincangan tadi uh, Umar kata gini ya muslimah kepada Abu Ubaidah setelah apa tadi Abu Ubaidah kata apa oh kita nak lari ke daripada takdir Allah Umar Umar kata ya memang kita nak lari daripada takdir Allah kita lari daripada takdir Allah yang satu kepada takdir Allah yang satu, yang satu lagi Lalu Umar kata kepada Abu Ubaidah kan dia kata begini kepada Abu Ubaidah bagaimana pendapat engkau jika engkau berhenti di satu lembah yang memiliki dua tanah dua alternatif apa maksudnya iaitu satu uh, tempat ini subur satu tempat ini kering dan tandus jika engkau memilih yang subur kan maknanya kita ni bawa binatang ternak kita Kemudian kita ada nampak dua tempat ni. Dua tempat iaitu satu subur tanam uh, apa ni tempat yang menghijau kan uh, kita kata uh, rumput rumput yang begitu masya-Allah tabarakallahlah eh tempat yang subur. Sebelah ni pula tanah yang kering tandus ni. Yang tak boleh kata tak ada apa-apa. Dan Umar kata kepada Abu Ubaidah kalau kita pilih untuk beri makan ataupun kita pilih untuk tempat yang subur, itu adalah takdir Allah. Dan kalau kita pilih tempat yang kering tandus, itu juga takdir Allah. Ni Omar kata kepada Abu Ubaidah. Uh, kemudian, maksudnya begini, Omar nak kata kepada Abu Ubaidah begini sebenarnya. Sebab di situ dia macam tergantung kan, apa yang Omar beritahu. Okay. Kita kena uh, baca, maksudnya kita kena uh, fikir apa di sebaliknya yang Umar ingin sampaikan. Sebenarnya begini, Umar nak kata kepada Abu Ubaidah, Allah Taala berikan kepada kita dengan pilihan. Kedua-dua tadi adalah takdir Allah. Sebagai hamba Allah, pasti kita akan memilih pilihan yang terbaik dalam hidup kita. Betul tak? Uh. Dalam hidup kita kita pasti akan memilih pilihan yang terbaik dalam hidup kita. Syam pada masa itu ada wabak. Ya ada penyakit. Kita tahu tempat itu ada penyakit. Takkan kita nak masuk. Yang mana kita juga tahu penyakitnya adalah berbahaya dan boleh menyebabkan kematian kalau kita masuk bila kita dijangkiti. Dan pada masa tersebut kita ada pilihan untuk tidak masuk. Bukankah terbaik kita memilih untuk tidak masuk? kita memilih takdir Allah yang baik. Kita tak menafikan apa yang berlaku di Syam itu adalah takdir Allah. Tetapi kita dituntut untuk berusaha memilih sesuatu yang lebih baik yang Allah berikan kepada kita yang merupakan takdir Allah juga. Sama situasinya dengan perumpamaan yang diberikan oleh Umar bin Al Khattab kepada Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah itu tadi. Uh, Umar kata ada dua tempat tadi kan? Satu subur, satu kering tandus. Takkan kita nak bagi makan binatang ternak kita tempat yang kering tandus? Sedangkan di hadapan mata kita ada sebuah tempat yang subur yang boleh memberikan penghidupan, yang boleh meneruskan kelangsungan kehidupan bagi makhluk yang bernyawa. Maknanya kita bijak memilih keadaan yang lebih baik dan tanpa kita menafikan bahawa kedua-duanya adalah takdir Allah. Ini yang Umar bin Al-Khattab ingin Jelaskan kepada Abu Ubaidah Dengan satu question mark kepada Abu Ubaidah Dan itu yang Umar kata Engkau ni sahabat Nabi Yang bukan calang-calang sahabat Nabi ni Yang boleh fikir yang ada ilmu Wahai Abu Ubaidah Kenapa sampai begitu sekali ucapan engkau ha, Ini maksud Umar kepada Abu Ubaidah Okay ha, Baik seterusnya kita pergi kepada uh, peristiwa uh, maaf kepada apa yang berlaku wabak apa yang berlaku ya pada masa itu jika kita lihat muslimah di muka surat 247 ya di situ diletakkan bahawa yang berlaku ialah wabak uh, taun uh, amawas taun itu diberikan nama dengan amawas uh, pendapat yang masyhur mengatakan bahawa okey uh, maaf saya lupa nak buka slide saya Jadi yang berlaku pada masa itu ialah wabak tahun Amawas. Ada juga pendapat yang mengatakan wabak ini berlaku pada tahun 18 Hijrah. Namun Ibn Jari memilih pendapat uh, tahun 17 Hijrah. Ini sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita di sini ya muslimah. Uh, sebab tu kita masukkan ataupun uh, Ibn Kathir memasukkan peristiwa ini berlaku pada tahun 17 Hijrah. Dan bagaimana datang uh, ataupun bagaimana Nama wabak tahun ini dinamakan dengan Amawas Kenapa? Kenapa wabak itu dinamakan Amawas? Kenapa kita tak namakan ia sebagai wabak tahun Syam contohnya? Kerana di sini kalau kita lihat pada perbincangan yang diberikan kepada kita Iaitu disebutkan bahawa nama wabak ini disebahkan kepada sebuah negeri kecil Disebut sebagai Amawas Yang terletak antara Al-Quds dan Ramallah ini ha, tempat, uh, sebuah tempat yang bernama, yang, terletak di Palestin lah kalau sekarang kan. al dengan Ramallah. Jadi dia bermula di tempat ini. Sebuah negeri kecil bernama Aub Amawas. Namun kemudian penyakit tersebut dia merebak. Dia merebak sampai ke wilayah Syam. Jadi sebab itu Ta'un pada masa itu Sekejap ya. ah. Eh? Uh, ya. Mak saya kalau mesej kena reply je. <laughs> Sebentar. Nanti kan dia tunggu saya je. Eh. Okay, baik. Jadi pada masa itu, uh, bila sebuah negeri yang kecil ini Dijangkiti dengan wabak tersebut maknanya dia mula daripada tempat itu Kemudian ia meribai eh, ke seluruh Tempat lah Masuk pada wilayah Syam eh di sana Ini kita sebut uh, Yang menjadi penyebab Mengapa Wabak Ta'un Ini dinamakan dengan Ta'un Amawas Okey dan Di sana eh kita lihat uh, banyak Uh, ramai maaf ramai di kalangan uh, sahabat eh yang dijangkiti dengan penyakit ini yang menyebabkan kematian eh di kalangan mereka so, kalau kita lihat eh di muka surat 247 eh di situ muslimah didapati bahawa eh katakan bahawa kami ada menatangi Abu Musa eh, di rumahnya di Kufa untuk berbincang-bincang dengannya kemudian dia kata ketika kami duduk dia berkata tidaklah tercela bagi kalian untuk merasa sungkan eh sungkan ni maksudnya rasa tak sedap hati rasa risau dengan apa yang berlaku kerana dia kata rumah ini sudah di uh, dijangkiti dengan wabak maknanya tempat dia pun sudah dijangkiti dengan wabak eh pada masa itu jadi dia kata kalian juga tidak dianggap tercela bila menghindar dari tempat ini ke tempat yang lain yang tidak terkena wabak hingga Allah mengangkat wabak ini. Jadi dia kata kalau nak keluar daripada tempat ini pun tak ada masalah. Okey, aku akan memberitahukan kepada kalian tentang apa-apa yang dibenci dan dijauhi. Jadi Abu Musa pada masa itu dia beritahu kepada mereka yang datang rumah dia sebab dia kata tempat dia ni dah terkena dengan jangkitan wabak. Kalau nak pergi boleh tidak menjadi masalah. Kemudian dia kata apa Aa, kepada uh, siapa ni mereka yang datang ke rumah dia dia kata begini, janganlah eh orang yang keluar dari tempat ini beranggapan bahawa jika dia bermukim di sini akan mati. Jangan ada satu keyakinan pada diri kan kalau kita berada di tempat yang sudah dijangkiti wabak ini yang kita ni akan mati dengan wabak itu. Contoh sekarang ya muslimah kita berada dalam keadaan pandemik ni kan. Kita duduk dekat Singapura, kita ni semua takut oh aku akan matilah dengan penyakit ini. Ah ni ni satu keyakinan yang tidak seharusnya ada pada diri seorang muslim. Sebab kita mati tak semestinya kerana wabak. Betul tak? Kita lihat eh situasi sekitar kita sekarang, adakah ramai orang mati kerana wabak itu? Tidak, ada orang mati kerana penyakit lain. Tak semestinya kerana wabak. Jadi bila kita berada dekat dalam tempat negeri ini kan yang ada wabak tu kan ada penyakit ni jangan letak satu kepercayaan satu keyakinan oh habislah kita kita matilah ya dengan wabak ni ha tidak bukan begitu. Jadi Abu Musa ni ajar eh, kepada mereka yang datang eh, dengan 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 keadaan ini dia kata apa? Uh, bahawa andai saja dan jangan pula orang yang telah terkena uh, tapi jangan pula bila kita dekat tempat ni kan bila kita kena ni kita pun kata kalaulah aku keluar daripada Singapura ni tentu aku tak sakit. Ah bukan begitu keadaannya. Jangan ada keyakinan yang sedemikian. Sebab ini takdir Allah. Okey. Lalu dia kata apa? Uh, jika seorang muslim tidak memiliki prasangka seperti ini maka tidak mengapa dia keluar dan menjauhi wabak ini. Tapi lah kalau memang dia tidak ada keyakinan-keyakinan sebegini dan dia tahu bahawa dia boleh keluar eh, daripada tempat tersebut dipersilakan. Okey, sesungguhnya aku pernah bersama Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah di Syam pada waktu itu wabak ta'un amawas menyebar ketika wabak ini sampai pada puncaknya dan beritanya sampai kepada Umar, Umar segera mengirim surat kepada Abu Ubaidah. Jadi di situ dia ceritakanlah bagaimana Umar bin Khattab ya, menghantar surat kepada Abu Ubaidah, minta Abu Ubaidah keluar daripada tempat itu. Tapi Abu Ubaidah uh, refuse lah maksudnya tak nak keluar daripada tempat tersebut kerana uh, bagi Abu Ubaidah ni bukan satu perkara yang perlu. Dia perlu duduk bersama dengan tenteranya, dengan orang muslimin ni ya, pada masa itu tidak hanya perlu untuk menyelamatkan diri dia tetapi bagaimana untuk mereka ni face the situation ataupun berhadapan dengan situasi itu bukan keluar dan bawa penyakit itu keluar daripada tempat tersebut. Jadi Omar bin Khattab pun beritahu kepada Abu Ubaidah supaya cari tempat yang selamat masih lagi di kawasan tersebut ya tapi tempat yang selamat untuk memindahkan mereka di satu tempat yang mana lebih bersih, lebih uh, lebih uh, keadaan tempat tinggilah, lebih udaranya lebih nyaman untuk Uh, supaya penyakit ini eh, dia dapat pergilah dengan cepat. Jadi Alhamdulillah Masya Allah Barakallah, Qadarullah Allah Fa'ala eh, kita dapati pada masa itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun setelah beberapa ketika Allah mengangkat wabak tersebut eh, daripada tempat ataupun daripada negeri Syam yang menjadi tempat yang mereka tinggal. Uh, ini kisah-kisah lah eh, yang berlaku eh, pada zaman sahabat radiyallahu anhum yang menjadi uh, Keadaan ataupun pendekatan yang kita boleh pegang ni eh, untuk situasi-situasi uh, yang berlaku pada hari ini. Baik, jadi kita dapati pada masa itu pada tahun 18 hijrah eh, kita terus masuk ke surat dua ratus empat puluh sembilan yang Muslimah pada tahun 18 hijrah uh, tahun Amawas telah melanda negeri Syam wabak ini telah memakan korban ataupun telah uh, me telah menyebabkan uh, ramai di kalangan mereka meninggal dunia iaitu seramai dua puluh lima ribu. Jiwa, telah mengorbankan 25,000 jiwa dan ada Yang mengatakan um, telah mengorbankan Sebanyak 30,000 Jiwa dan ada di kalangan Para sahabat yang terkena ya, Penyakit wabak ini antaranya ialah Abu Ubaidah, Amir bin Abdullah Bin Al-Jarrah, al Haris Ibn Syam, Syurahbil bin Hasana Al-Fadhal Ibn Abbas, Muaz Ibn Jabal, <tuh>, Yazid bin Abu Sufyan Abu Jandal bin Suhail Bin Amr dan Abu Malik Al-Ash'ari di situ maknanya ramai di kalangan sahabat juga yang terkena dengan penyakit tersebut dan ada juga di kalangan mereka yang wafat eh kerana uh, terkena dengan penyakit ataupun wabak yang melanda uh, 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 situasi lah pada masa tersebut baik kita lihat di sini ada beberapa ada dua lagi perkara eh, yang berlaku pada tahun 17 hijrah yang saya cuma nak touch angle sahaja. Okay, uh, faham tak touch and go? Maknanya Sauza ni tak nak nak jelaskan dengan lanjut lah apa yang berlaku eh, pada masa itu. Uh, untuk dua peristiwa yang berikutnya ini, iaitu kita lihat ya pada masa tersebut ada dua lagi peristiwa yang berlaku iaitu renovasi Kaabah yang diusahakan oleh Umar bin Al-Khattab ketika dia uh, pergi ke sana uh, untuk melaksanakan umrah. Jadi Omar pada tahun 17 hijrah, Omar ada pergi ke Makkah untuk melaksanakan Umrah dan pada masa itu Omar memerintahkan supaya Kaabah uh, ataupun kawasan ni eh, di sekitar Kaabah ini dilakukan renovasi. Ini berlaku pada 17 hijrah dan Omar juga pada tahun yang sama 17 hijrah ini Omar menikahi Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ni siapa? Anak kepada Ali Ibn Abi Talib ya anak kepada Ali ibn Abi Talib dan juga uh, Fatimah radhiyallahu anha. Maknanya ini cucu, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada tahun itu Umar radhiyallahu an menikahi Ummu Kulthum. So ada dua peristiwa lagi yang berlaku di situ ya. Satu renovasi Kaabah, kedua pernikahan Umar dan Ummu Kulthum. Ada lagi beberapa perkara yang berlaku ya pada tahun 17 Hijrah ini tapi insya-Allah kita akan kupas ya pada minggu hadapan setakat itu sahaja perbincangan kita untuk apa-apa perkara yang berlaku pada tujuh, pada tahun 17 Hijrah di, di zaman pemerintahan Omar bin Khattab dan kita akan masuk kepada pengajaran yang boleh kita ambil daripada ke tiga, tiga keempat-empat peristiwa yang kita bincangkan itu tadi. Satu ialah berkenaan dengan pembukaan kota Kufah, kedua berkenaan uh, penyakit berjangkit iaitu wabak taun yang berlaku eh, pada masa tersebut. Ketiga berkenaan dengan renovasi Kaabah, keempat ialah pernikahan Omar dan Ummu Kulsum. Jadi ada dua pengajaran yang ingin saya tekankan ya Muslimah pada pagi ini sebagai uh, sesuatu yang boleh kita ambil eh, dalam peristiwa-peristiwa yang berlaku itu tadi. Pengajaran yang pertama ya kita sebagai seorang Muslimah apa yang perlu kita lakukan di sini? menjadi muslimah yang sedia untuk berhijrah yang bersedia untuk berhijrah. Ya, bukan uh, kenapa saya gunakan perkataan bersedia ni ialah kerana tak ramai orang ya bersedia untuk mengubah cara hidup dia, mengubah keadaan diri dia. Namun sebagai seorang muslimah berdasarkan apa yang kita pelajari pada pagi ini kita perlu letakkan pada diri kita, jika keadaan itu adalah yang terbaik, keadaan itu boleh mengubah kita daripada sesuatu yang tidak baik kepada baik, kita perlu terus bersedia untuk mengubah keadaan diri kita. Sebagaimana, ya sebagaimana yang berlaku uh, di Kota Madain itu tadi. Saat Ibn Abil Waqqas bila dia melihat Kota Madain adalah keadaan yang tidak sesuai untuk para sahabat. Untuk kaum muslimin pada masa itu. Dia berusaha untuk mengubah keadaan, cari tempat baru, cari satu uh, keadaan yang lebih selamat untuk mereka yang terkena dengan demam malaria pada masa itu. Nak ubah. Tak duduk, tak apa duduk sini sebab kita dah selesa dengan tempat ni, kita pun dah jalani pentadbiran di sini. Tak, bukan begitu keadaannya tetapi kita perlu ubah keadaan. Bila sampai kes itu ataupun sampai keadaan itu eh, ketika uh, Sa'ad ibn Abi Waqas melaporkan situasi itu, adakah Omar kata kepada Sa'ad, tak apa Sa'ad, duduk je dekat kota Madain tu. Tak apa, mati-mati duduk. <laughs> Duduklah dekat situ. Adakah Omar nasihatkan begitu kepada Sa'ad? Tidak bukan. Bahkan Omar kata kepada Sa'ad, tempat itu ada tempat yang tak sesuai untuk kaum muslimin. Maknanya Umar kata cuba cari tempat lain yang boleh kita jadikan ia sebagai tempat untuk kita mentadbir negara yang sesuai situasinya, keadaannya, cuacanya, kan, suasananya bagi kaum muslimin untuk meneruskan kehidupan mereka. Begitu kehidupan kita ni muslimah ada kalanya, ya, ada kalanya situasi keadaan ia tak sesuai dengan kita. Dan kita perlu bersedia untuk mengubah, untuk berpindah, untuk berhijrah dari tempat itu. Mungkin ia bukan tempat tau. Ya, mungkin ia bukan tempat. Tetapi ia adalah keadaan diri kita. Yang tidak baik yang tidak sesuai sebagaimana seorang muslimah yang menuntut kita mengubah lifestyle kita, cara hidup kita, kan kita mengubah keadaan itu supaya ia jadi lebih baik. Dan inilah kita panggil sebagai sesuatu yang diajarkan oleh agama kita. Mengubah hijrah dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Al-Quranul Karim Allah ingatkan kepada kita kita ubah sesuatu kerana Allah di jalan Allah dengan uh, keyakinan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya akan berikan jalan kemudahan bagi diri kita sebab itu muslimah kita lihat di sini dalam Surah An Nisa pada ayat yang ke 100 Allah ingatkan, walaupun ini saya kata sebenarnya sebab ayat ini tak sesuai lah untuk kita kata uh, mengubah lifestyle, dia lebih sesuai kepada mengubah uh, mengubah tempat tinggal kita, kan? Wama yuhajir fi sabillillah. Siapa yang berhijrah di jalan Allah? Mereka akan mendapati bahawa di muka bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Muraghaman kathira was'a. Ah. Ini janji Allah. Bagi mereka yang nak berhijrah daripada satu tempat yang tidak baik ke tempat yang lebih baik bagi mereka. Sebab apa muslimah kadang-kadang kita ni bimbang, kita ni risau sebab apa kita dah selesa dengan tempat itu. Kita dah rasa uh, senang dengan tempat tersebut. Cuma kerana tempat itu tak tak baguslah ya untuk kita. Tapi janji Allah di sini kalau kita ubah, kalau kita hijrah, ya daripada satu tempat yang tidak baik kepada tempat yang kita lihat ia lebih baik untuk kita, untuk agama kita, ya untuk diri kita hijrahlah. Kerana apa? Allah akan berikan dengan rezeki yang luas. Mana kita pergi bila kita berhijrah di jalan Allah tu kerana Allah ini. Sebab kadang-kadang mungkin tempat yang kita duduk ataupun tempat pekerjaan kita ni kan Muslimah dia tempat yang mungkin orang uh, banyak influence ataupun banyak pengaruh-pengaruh yang tidak baik untuk agama kita, Contoh ya saya kata mungkin ya tempat ini uh, tempat kerja kita itu uh, situasinya keadaannya kan ramai orang yang tak salat ya walaupun walaupun ramai orang muslim ya tapi tak solat yang menyebabkan kita pun tak solat sekali ya contoh saya kena, ini contoh aja ya saya tak cakap saya tak cakap eh so ni cakap tempat kita tak saya tak cakap tempat mana-mana tempat ya tidak ada kena mengena dengan dengan yang hidup maupun yang mati hanya contoh saja saya berikan ya mungkin kita duduk dekat tempat itu tempat tersebut ada ramai orang yang tak solat ataupun ramai orang walaupun mereka muslim tetapi ucapan-ucapannya adalah ucapan-ucapan ucapan yang tak baik ucapan yang berbentuk maki hamun yang akhirnya ia mengubah diri kita daripada yang tak maki hamun ni pun jadi yang maki hamun contoh saya kata sebab apa kita berada dalam persekitaran yang sedemikian kita solat ni sekarang ni tapi kerana teman-teman kita yang sekitar ni tak solat kita pula tiba-tiba jadi segan nak solat Ah ha, begitu situasinya dan kita tak nak terus-terusan menjadi orang yang sedemikian. Dan kita nak usaha untuk ubah diri kita. Namun kalau kita kuat ya eh, muslimah tak jadi masalah. Ya eh, kalau di sekitar kita oh ramainya orang tak solat kita tetap solat alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya eh, maknanya kita boleh bawa dirilah orang kata. Ya boleh tahu nak bawa diri kita bagaimana. Tapi bayangkan kalau situasi itu sendiri mengubah diri kita. Bukan kita bawa diri tapi kita terbawa-bawa. Kita terbawa-bawa dengan arus ataupun keadaan yang ada di sekitar kita. Ia tak bagus untuk agama kita muslimah. Dan hal ini sebaik-baiknya menuntut kita untuk berhijrah, untuk kita mengubah situasi diri kita. Dan kita jangan risau dengan rezeki Allah. Ya, yeah, kita cakap, ala ni gaji besar tau kat sini. Nanti kalau saya gaji, kerja tempat lain macam mana ya eh, gaji saya. Mungkin ada orang fikir sedemikian kan. Ingat Allah kata apa, bumi ini luas. Dan Allah akan beri kepada mereka yang nak jaga agama ni. Yang nak jaga, uh, apa ni kita panggil, uh, nak jaga diri dia agar dia dapat terus menjadi orang yang solat, ya, menjadi orang yang menjaga akhlak diri dia. Ada orang dia boleh memilih. Kalau kita boleh memilih, pilihlah yang terbaik. Kalau kita boleh memilih. Ya, sebab saya faham juga ada orang dia tak mampu untuk memilih. Tapi dalam keadaan kita tak mampu untuk memilih situasi tempat kerja kita ini, pastikan kita dapat jaga diri kita. Okey, sebab apa? Dalam hadis yang lain ya, kalau kita lihat dan sebuah hadis yang lain, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan tentang orang yang berhijrah. Orang yang berhijrah ni bagaimana? Dia tak semestinya orang yang berhijrah daripada satu tempat ke satu tempat. Tetapi bila kita kata orang itu berhijrah, Al-Muhajir man hajara manahallahu an. Orang yang dipanggil sebagai berhijrah, orang yang disebut sebagai Al-Muhajir adalah mereka yang meninggalkan larangan Allah. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Adalah mereka yang meninggalkan larangan Allah dan kita nak jadi orang yang meninggalkan larangan-larangan Allah. Bila Allah kata ini dilarang dalam agama, seboleh mana ikut kepada kemampuan kita ya muslimah sebab saya tahu kemampuan kita ini berbeza-beza. Ketika kita nak beribadah, ketika kita nak meninggalkan larangan Allah kesemuanya kita ni di kalangan muslimah ada kekuatan dan kelemahan diri masing-masing. Ikut kepada kekuatan dan kelemahan diri kita. Namun kalau kita mampu untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang Allah kata ini perkara yang Allah larang, kita mampu untuk tinggalkan masya-Allah tabarakallah. Itu adalah sesuatu yang terbaik untuk diri kita. Sebaik-baiknya dan kita layak untuk dipanggil sebagai al-muhajir iaitu orang yang berhijrah kerana meninggalkan apa yang Allah larang itu tadi atau dengan kata lain kita nak umumkan perbincangan ini pengajaran ini kita tinggalkan sesuatu perkara yang tidak baik kepada perkara yang lebih baik tinggalkan tempat yang tidak baik kepada tempat yang lebih baik ikutlah ya kepada situasi masing-masing keadaan diri masing-masing okey baik itu yang pertama kita lihat kepada yang kedua ini pengajaran kita yang kedua di sini yang merupakan pengajaran kita yang terakhir apakah ia ada sebuah hadis dalam kitab kita yang tadi saya tak baca hadis ini terdapat di muka surat 200 Empat puluh tujuh Yang berkaitan Peristiwa Wabak itu tadi Ada dua Keadaan yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada Kita bila tempat Kita dijangkiti ataupun ada Penularan wabak Virus Sebagaimana yang berlaku Dalam keadaan kita sekarang ini Tadi Omar dia buat keputusan untuk keluar daripada kawasan tersebut. Abu Ubaidah dia kata apa tadi? Adakah kita ingin lari daripada takdir Allah? Namun setelah Abu Ubaidah dan Omar tadi kan discuss mereka bincang datang seorang sahabat Nabi bernama Abdul Rahman ibn Auf yang mana dia tidak berada dalam perbincangan di kalangan golongan muhajirin dan ansar itu kerana dia ada tugas lain tapi setelah perbincangan-perbincangan itu berlaku setelah uh, Abu Abu siapa ni setelah Umar eh, setelah Umar dia memuktamadkan keputusannya untuk dia keluar dari tempat itu datanglah Abdul Rahman ibn Auf dia pun kata kepada Omar uh, Umar bin Al-Khattab dia kata apa aku pernah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Iza sami'atum bihi bi'arudin Jika kalian mendengar satu wabak ataupun satu tempat itu dijangkiti dengan wabak Ada penularan virus di situ Fala taqdamu alai Jangan kalian pergi ke tempat itu Maknanya jangan masuk Wa antum biha Awak maaf, wa idha waqa'a bi'arudin Kalau sekiranya tempat itu sudah dijangkiti dengan wabak dan kalian berada di dalamnya yaitu di dalam negeri itu di bumi itu nabi pesan apa fala takruju firaran min jangan kalian keluar daripada tempat tersebut kerana uh, untuk lari daripada penyakit itu dan Umar bin Al Khattab bila dengar Abdul Rahman bin Auf datang kepada beliau berikan dengan dia dengan hadis ini yang dia tak pernah dengar daripada Nabi tapi didengari oleh Abdul Rahman ibn Auf dan Abdul Rahman ibn Auf beritahu kepada Umar ini kata Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut tentang tempat yang dijangkiti ataupun berlakunya penularan ni wabak ni apa yang kita sebagai seorang muslim perlu lakukan dengan kata lain ya bila Umar ni dengar ni dia kata apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa yang Nabi SAW sebutkan ini bersesuaian dengan perintah dia, dengan keputusan yang dia lakukan. Maksudnya apa Nabi pesan kepada kita muslimah? Bila kita dengar tempat itu, ya, ada wabak, ada penyakit, kita yang dekat luar daripada kawasan itu, jangan kita masuk. Jangan kita sibuk-sibuk nak masuk, kan? Eh, eh, jom lah masuk tempat tu, eh, nak melancong, melencong, ke apa kan? Jangan sibuk-sibuk. Stay kita kat tempat asal kita. Namun, kalau kita pula yang orang berada dekat dalam tempat ni sekarang ni, kan? Yang ada penyakit ini, jangan pula kita pun sibuk-sibuk nak keluar dari tempat itu. Kerana kita takutkan dengan penyakit itu boleh matikan kita dan sebagainya. Sebab apa bila kita keluar, kan? kita akan bawa kalau kita kena penyakit tu kita yang akan bawa penyakit tersebut ke tempat orang lain yang asalnya tidak ada kes nampak tak ini pesan nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang berlaku sekarang ni waktu sekarang ni kita tak pergi mana-mana kita stay kan dekat singapura ni sebab apa kita tahu kalau kita keluar dalam keadaan kalau kita ni ada penyakit yang kita sendiri tak tahu rupanya kita sakit rupanya nampak tak kita akan bawa penyakit ini ke tempat orang lain dan memudaratkan orang lain. Sama juga kalau kita berada di sebuah tempat yang tidak ada penyakit dan kita tahu tempat itu ada penyakit. Jangan pula kita sibuk-sibuk pergi ke tempat tersebut. Sebab apa kemungkinan besar kita boleh dijangkiti penyakit yang berada di tempat itu. Akhirnya kita pulang ke negeri kita. Kita bawa penyakit itu di tempat kita. Jadi ini pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di luar jangan masuk yang di dalam jangan keluar Tujuannya apa? Bagi mengekang penularan wabak itu. Supaya dia tak spread, dia tak pergi ke tempat-tempat lain. Sebab tu kita ada kuarantin, nampak tak? Betul eh? Bila ada orang sakit, kita kuarantin dia. Tempat itu a uh, di di kuarantin orang yang sakit tu di lah. Orang yang sakit tu di kuarantin, dibawa ke satu tempat yang khusus supaya tak menjangkiti orang lain. So kita pun jangan apa ni kena kuarantin eh, sibuk-sibuk lah, menyusahkan orang lah eh, kena itu kena ini. Ini sebenarnya yang diajarkan dalam agama kita. Ada panduannya, ada senahnya dalam agama kita tanpa, ya bukan dengan tujuan untuk menafikan takdir Allah. Sebagaimana yang disebutkan oleh Umar bin Al Khattab itu tadi kepada Abu Ubaidah. Yes, kita lari daripada takdir Allah kepada takdir Allah yang lain. Tapi kita kena ingat, sebagai seorang Muslim, Allah berikan kepada kita dengan pilihan untuk Membantu diri kita ini Allah di dalam kehidupan kita Dalam akidah kita ni muslimah Sebagai seorang muslim Allah tak kata Ataupun Nabi SAW tak ajar kepada kita Kalau gitu takdir Allah kau terima lah Tak payah usaha Agama kita tidak demikian. Agama kita mengajarkan kepada kita Bila Allah takdirkan kau dengan satu perkara Kau kena usaha untuk ubah keadaan kau Allah takdirkan kita dengan sakit Adakah kita terima Alhamdulillah takdir Allah aku sakit Tanpa kita usaha untuk makan ubat, jumpa doktor, uh, usaha untuk sembuh. Adakah kita kata bila kita usaha untuk sembuh ni, untuk cari ubat, cari penawar, untuk keluarkan diri kita daripada penyakit itu, kita menolak takdir Allah? Tidak bukan. Bermakna kita berusaha untuk takdir Allah yang lebih baik bagi diri kita. Itu ajaran agama, itu tuntutan agama sebagaimana yang terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Jadi jelas kepada kita apa-apa yang berlaku berkaitan dengan penularan wabak yang virus ni semua kan. Bila disuruh kita stay home contohnya lah kan, stay home ada, uh, uh, ada uh, jaga untuk jaga jarak selamat ni semua kan. Ia adalah sesuatu yang diajarkan oleh agama kita bagi mengubah takdir kita. Sebab kita tak Mengubah, tak jadi tu maksud saya Mengubah kepada sesuatu situasi yang lebih baik Kita tak kata, dah gitu takdir Allah Kan dah Allah uh, letakkan Dekat sini Kita ada COVID-19 Dah lah, sudah lah Kan jalan lah macam biasa Tak payahlah sibuk-sibuk nak pakai mask ke Nak pakai pelitup ke Nak jaga uh, social distancing ni semua Duduk lah makan, sakit-sakit lah Dah takdir Allah macam itu kan Nak lari macam mana Bukan begitu caranya Ataupun kita kata, kenapa masjid nak kena tutup? Takutlah masjid ni dengan wabak ni. Ya. Dia takdir Allah macam itu. Kan teruskanlah kuliah, nak takut sangatlah. Nak kena pakai mask lah ni semua ni. Apa ni masjid ni? Tak takdir dia dengan takdir Allah. Bukan begitu maksudnya. Tapi kita kena ingat, agama kita ajarkan kepada kita. Yes, kita ada satu takdir Allah. Tetapi agama kita ajarkan kepada kita supaya kita berusaha untuk mengekang apa yang berlaku. Supaya ia tak jadi lebih teruk. Tak jadi lebih buruk. Untuk kehidupan kita. Untuk kita beribadah. Nampak ya situasinya? Nisa harap fahamlah kita ni. Sebelum kita keluarkan apa-apa statement lah ya. Tentang masjid ke. ah Tentang kita ni kan lah, tentang apa-apa ni menyusahkan lah orang nak solat ke apa 50 je solat Jumaat ah, 50 orang lepas tu yang lain tu macam mana ah, kita kita mengeluarkan statement-statement yang kadang-kadang eh, kita rasa ah, itu betul tau tetapi kita kena ingat agama kita adalah agama yang mengajarkan kepada penganutnya dengan pelbagai macam cara untuk kita ni berhadapan dengan situasi berhadapan dengan contohnya dengan pandemik Agama kita bukan, ah, okey, ambil takdir Allah, terus hadap je. Tak apa, sakit-sakit mati-matilah. Tak, dahsyatnya agama kita ni. Sebab Nabi sendiri beritahu kepada kita bagaimana cara untuk berhadapan dengan situasi itu. Agama kita mengajarkan kepada kita sesuatu perilaku yang dinamakan dengan takdir, ia perlu dihadapi dengan usaha supaya kita dapat ubah ia kepada satu takdir yang lebih baik. Nampak ya, ha, kita jaga diri kita, ini kita usaha untuk ubah. Kita jaga diri kita supaya kita ni tak tidak dijangkiti penyakit. Namun, kalau dalam keadaan kita dah jaga tadi kan, jaga kesihatan, kemudian kita pakai pelitup, social distancing, kita betul jaga, tapi kalau takdir Allah kita terkena juga dengan penyakit itu, itulah takdir Allah. Takdir Allah. Kita tak tahu ala kalau jaga pun, ambil vaksin pun sakit juga usaha Bukan begitu caranya. Kita memahami tentang takdir ini. Ya, yeah, so kena faham. Keadaan-keadaan begitu supaya kita ni jelas. Kita tak memberikan kefahaman yang salah kepada ahli keluarga kita, kepada anak-anak kita, kepada teman-teman kita, kepada orang tua kita mungkin ya Muslimah. Supaya hal ini dapat kita tangani bersama menurut kepada panduan yang telah diberikan oleh Nabi SAW itu juga. Okey, baik itu sahaja saya kira perbincangan kita untuk pagi ini. Mudah-mudahan ya, apa yang kita bincangkan memberikan manfaat, memberikan uh, sedikit sebanyak ya, panduan ya, dalam kehidupan kita bagi menjalani uh, kehidupan kita seharian ini. Daripada dua kedua-dua pengajaran itu mudah-mudahan tentang berhijrah tentang bagaimana kita ni memahami takdir yang ber, yang sedang kita hadapi ini berkaitan dengan wabak itu tadi penularan virus tu tadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membuka hati kita membuka pemikiran kita dengan ilmu yang kita uh, peroleh pada pagi ini dan kita dapat amalkan kita dapat pegang ya sehingga akhir hayat kita okey muslimah terima kasih di atas perhatiannya daripada awal hingga ke akhir pengajian kita ini Ya uh, saya ucapkan terima kasih uh, Ramai eh di sini Dengan kita kan eh, Yang ucapkan terima kasih juga Alhamdulillah uh, Terima kasih Suhaizah uh, Minta maaf Okey ada nak minta maaf keluar Hi, Ada juga yang berikan komen di situ Rindu hadir kuliah Suhaizah di masjid Yalah situasi tidak mengizinkan ya, Bagaimana uh, kita Kita perlu mengekang Kita perlu sama-sama menjaga Antara satu dan yang lain ya, Agar masjid ni bukan menjadi tempat yang kita sebut klasterlah ya untuk uh, orang lain ia menjadi perkara yang memudaratkan orang lain kita tidak mahu perkara itu berlaku kan yang akan menyebabkan uh, situasi ataupun pandangan ya yang tidak enak yang berlaku dalam masyarakat kita sama ada muslim ataupun non muslim jadi kita perlu kekang ya perkara ini Ya mudah-mudahannya insyaallah ilmu yang bermanfaat jazakillah khair ustazah ya alhamdulillah wa iyakum. Terima kasih terima kasih. Okay, alhamdulillah. Okay, stay safe. Ah itu pun Farah juga sebabkan stay safe. Okay, stay safe semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan kesihatan. Kita dapat jumpa di minggu hadapan di tempat yang sama, di waktu yang sama. Ya jangan lupa siap sedia di hadapan laptop ke di hadapan uh, smartphone masing-masing untuk kita ikuti perbincangan selanjutnya apakah yang berlaku di tahun 17 Hijrah pada zaman pemerintahan Umar bin Al-Khattab. Okey Muslimah, itu sahaja pengajian kita untuk pagi ini. Saya tutupi kuliah kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank <laughs> you.